Pneumonia atau radang paru-paru menjadi sebab kematian utama di Malaysia pada 2023 dengan 18,181 kematian. Menurut Jabatan Perangkaan, sakit jantung pula menjadi sebab kematian kedua tertinggi di Malaysia pada tahun lalu. Setakat 28 Oktober, seramai 707 warga negara Malaysia yang terlibat dengan sindiket penipuan tawaran pekerjaan di luar negara telah diselamatkan. Timbalan Menteri Luar Datuk Muhammad Al-Amin berkata, kesemua 707 individu tersebut telah selamat pulang ke Malaysia, manakala 199 orang lagi sedang dijejaki. Kerajaan tidak bercadang untuk guna pakai sistem diat bagi menggantikan mana-mana hukuman sedia ada yang telah diperuntukkan bawah Akta Pengangkutan Jalan 1987.